Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM tidak membenarkan mana-mana pihak memonopoli atau menguasai kemudahan JT pendaratan ikan bagi memastikan akses saksama kepada semua nelayan termasuk nelayan kecil. Untuk perkembangan selanjutnya kita berlintas langsung bersama wartawan Natasha Alijinda di Parlimen. Ya Nadia, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Sri Muhammad Sabu berkata pemantauan terhadap penggunaan JT dilakukan secara berterusan melalui uh, kerjasama LKIM Negeri Persatuan Nelayan Kawasan dan Pihak Berkuasa Tempatan bagi mengesan dan mengambil tindakan terhadap sebarang aduan termasuk melibatkan bot swasta atau pencerobohan yang menekan pengusaha kecil. Katanya mekanisme pemantauan sedia ada dilihat sebagai langkah yang praktikal dan cepat untuk dilaksanakan. LKRM tidak membenarkan mana-mana pihak untuk memonopoli sebarang kemudahan jeti pendaratan seperti memberi sewa kepada pihak swasta dan sebagainya. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Tanjung Piai Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng berhubung langkah kementerian bagi memastikan JT LKIM diurus takbir secara telus dan inklusif supaya ia tidak dimonopoli pihak tertentu dan terus dapat dimanfaatkan secara adil oleh nelayan kecil serta perusahaan tempatan. Muhammad Sabu berkata LKIM mengurus 48 kompleks dan pelabuhan perikanan di seluruh negara termasuk 4 di Johor selain 505 jeti pendaratan ikan tradisional yang dikendalikan Persatuan Nelayan atau Jawatan kuasa pangkalan. Baik seterusnya, pemerintahan cyber dan elektronik pertahanan Angkatan Tentera Malaysia ATM dijangka dilancarkan secara rasmi pada Disember depan. Timbalan Menteri Pertahanan Adli Zahari berkata, pelan peralihan pertahanan negara ke arah ketenteraan pintar sedang digerakkan melalui teknologi kecerdasan buatan AI, automasi sistem senjata dan pembangunan keupayaan peperangan cyber. Pemerintahan cyber ini berperanan sebagai pusat graviti dalam operasi cyber dan elektromagnetik manakala konsep angkatan masa hadapan membentuk doktrin struktur serta aset berteknologi tinggi yang mampu beroperasi dalam persekitaran peperangan digital. Beliau menjawab soalan ahli parlimen Parit Muhammad Ismi Mat Taib mengenai teknologi pertahanan Malaysia ke arah ketenteraan pintar termasuk penggunaan AI, sistem otomasi, senjata dan peperangan cyber. Adli berkata pengisian keupayaan pemerintahan cyber dan elektronik dan pertahanan itu akan dilaksanakan secara berfasa melalui rancangan milisi ke-13. Menjawab soalan tambahan Mama Ismi mengenai pelan latihan semula terhadap anggota ATM supaya mereka berupaya mengendalikan sistem automasi dan AI yang semakin kompleks. Yang berhormat Adli berkata kementerian memberi penekanan kepada lapan aspek berkaitan perkara itu. Beliau berkata ia melibatkan langkah memanfaatkan AI. AI dalam pengawasan di darat, air dan udara, kepakaran penggunaan drone ketenteraan, pertahanan cyber, sistem senjata pintar serta penggunaan kenderaan tanpa pemandu. Baik Nadia, saya kira itu saja antara intipati yang saya dah bawakan bagi sesi sidang uh, Parlimen Dewan Rakyat uh, pada pagi ini. Baik, kita kembali kepada Nadia untuk laporan berita seterusnya. Silakan Nadia.